memberi pilihan kepada ibu bapa untuk menentukan sama ada nak pergi sekolah kebangsaan ke nak pergi vernacular school ke nak pergi missionary school ke nak pergi sekolah agama rakyat ke itulah demokrasi dalam sistem pendidikan yang ada dalam Malaysia ini yang perlu kita pertahankan di samping kita memperkasakan sekolah kebangsaan seperti mana menjadi tujuan utama ataupun agenda utama kerajaan Barisan Nasional yang ketiga Uh, Islam di atas segala-galanya dan tak payah sebut lagi tentang ketuanan Melayu. Saya ingin tegaskan di sini apakah maksud ketuanan Melayu yang kita laungkan ini. Saya tak nak konsep ini disalah tafsir, seolah-olah konsep ini menjadi satu konsep yang ditafsirkan sebagai hubungan hamba dan abdi antara Melayu dan bukan Melayu. Tidak. Ketuanan Melayu ini sebenarnya semangat ketuanan Melayu ini merujuk kepada raja-raja Melayu kepada institusi raja-raja Melayu yang menjadi bukan hanya tuan kepada Melayu tetapi tuan kepada semua rakyat Malaysia sebab itu kita daulat kepada tuanku sama ada di peringkat negeri ataupun di peringkat persekutuan kepada yang dipertuan agung apakah salah kita bawa konsep ketuanan Melayu yang ditafsirkan dalam bentuk ketuanan raja-raja Melayu sebagai tuan sebagai raja kepada semua rakyat Malaysia sebab itu kita istilahkan tuanku kepada raja-raja kita tuanku kerana tuan kepada semua. Jadi saya tak nampak bahawa itu menimbulkan masalah bagi kita. Soalan keempat daripada yang sama tadi. Uh, kebebasan jerit. Uh, saya setuju. Mungkin tindakan polis itu keterlaluan dan saya nampak bahawa sejak kebelakangan ini di bawah pemerintahan Barisan Nasional Datuk Seri Abdullah Hajmaq Badawi, banyak peluang diberi untuk berdemonstrasi, banyak peluang diberi untuk menunjuk perasaan. Banyak peluang diberi untuk mengadakan debat macam ini tanpa apa-apa sekatan daripada pihak keselamatan. Dan ini adalah budaya yang perlu kita menggalakkan. Yang kelima, tentang uh, uh, kerajaan negeri Perak. Ini bukan soal Melayu dianyai di Perak apabila kerajaan negeri Perak ini di, dikuasai oleh DAP walaupun menteri besarnya datang daripada PAS tetapi saya nak tunjuk kuasa sebenarnya dipegang bukan oleh PAS tetapi oleh DAP ini realiti politik mungkin Datuk Husam ada pendapat yang lain saya ada laporan yang lain yang mengatakan bahawa yang ada di belakang tabir ini yang menguasai kerajaan negeri PAS ahli kerajaan negeri Perak adalah parti DAP dan bukannya parti PAS. Itu pendapat saya. Bukan soal Melayu di Enaya dan sebagainya tetapi reality politik who is in control. Siapa yang mengawal keadaan di Perak. Eh, soalan keempat. Tadi dijawab oleh Profesor Aziz, cuma saya nak tambah PM dan TPM daripada kalangan Melayu. Kita ikut kepada perlembagaan. Perlembagaan ini mengatakan bahawa Perdana Menteri adalah ahli Dewan Rakyat yang menguasai majoriti daripada keyakinan, confidence of the majority of ahli-ahli Dewan Rakyat. Jadi apabila seorang itu ada keyakinan ataupun sokongan daripada majoriti ahli Dewan Rakyat, itulah Perdana Menteri kita secara undang-undang. Tetapi secara hakiki politik sudah tentunya, sudah tentunya pada waktu ini pemimpin yang akan dapat sokongan daripada majoriti ahli Dewan Rakyat adalah parti uh, Saya tak nampak tetapi Pemimpin daripada parti Melayu Yang merupakan Melayu kerana kebanyakan Ahli Dewan Rakyat adalah daripada Bangsa Melayu Jadi itu realiti politik Undang-undang sebut lain Yang kelima Kerjasama PAS dan UMNO Saya tertarik dengan soalan ini Saya nak cadangkan uh, 2-3 minggu yang lepas Ataupun sebulan yang lepas Saya telah berbangkit Semasa yang berhormat uh, Saudara Salahuddin Ayub Ketua Pergerakan uh, Pemuda PAS Ketua Dewan PAS membincangkan berhujah tentang akta keselamatan dalam negeri. Beliau telah mengatakan bahawa akta keselamatan dalam negeri ini perlu dihapuskan. Jadi saya mencelah dan saya menyampuk. Saya tanya, adakah yang berhormat Saudara Salahuddin Kubang Krian? Saya tak boleh sebut nama dalam dewan. Saya kata, adakah Kubang Krian setuju dengan kita wujud undang-undang yang boleh mencegah kegiatan yang boleh menjejaskan keselamatan negara? Preventive detention. Satu undang-undang yang boleh Menangkap sesiapa secara pencegahan Sebelum mereka melakukan kegiatan yang boleh menjejaskan keselamatan negara Beliau tidak menafikan Beliau tidak menafikan bahawa perlu wujud Demi keselamatan negara satu undang-undang Yang boleh mencegah satu tindakan yang boleh menjejaskan keselamatan negara Justru saya tanya kepada beliau Saya kata, okey. Kalau macam ini saya, saya offer Saya tawar Diri saya sebagai ahli parlimen daripada Barisan Nasional Dan saudara Kubang Krian Sebagai ahli parlimen daripada PAS untuk kita bekerjasama sama-sama kita melihat kepada akta keselamatan dalam negeri sama ada kita boleh bawa mencadangkan pindaan kerana akta dalam keselamatan dalam negeri ini kelemahannya mungkin dari segi pelaksanaan ada yang kata zalim ada yang kata tidak telus dan sebagainya mungkin perlu kepada satu pindaan jadi saya jemput Apakah salahnya kita sebagai ahli parlimen muda walaupun seorang daripada PAS seorang lagi daripada AMNO kita bincang tentang akta keselamatan dalam negeri bagaimana kita dapat jamin keselamatan negara dan bagaimana kita dapat jamin hak rakyat tidak ditindas oleh kerajaan dalam pelaksanaan akta keselamatan dalam negeri. Itu kerjasama hakiki yang boleh dibuat antara AMNO dan PAS dan saya masih lagi menunggu kerana Yang Berhormat Kubang Krian masih ada di tanah suci mengerjakan ibadat haji. Dan beliau kata uh, bila beliau balik nanti kita akan ada perbincangan tentang akta keselamatan negeri. Satu contoh konkret bagaimana AMNO boleh kerjasama dengan PAS insya-Allah. Soalan terakhir adalah mengenai akta universiti dan kolej universiti. Tadi Dr. Aziz, Profesor Aziz kata perlu di, diman uh, dimansuh dan bukan hanya dipindah. Soalan tadi mengatakan bahawa aku ini masih lagi sekat mahasiswa uh, dan uh, saya sebagai seorang penuntut, bekas penuntut University di Oxford, tak pernah ada aku dan sebagainya. Tetapi untuk makluman tuan-tuan, setiap universiti ada statute-nya, setiap universiti ada undang-undangnya tersendiri. Dan aku kalau kita lihat kepada perkara 15, itulah satu-satunya perkara yang bermasalah, yang menyekat ahli uh, ni mahasiswa untuk menjadi ahli kepada pertubuhan-pertubuhan bukan kerajaan politik dan sebagainya. Yang lain semua dalam AKU kalau betul-betul kita menghalusi akta universiti dan kolej universiti ini berceritakan tentang pengurusan universiti, tentang disiplin dalam universiti dan sebagainya. Tidak langsung menyebut tentang sekatan terhadap mahasiswa ataupun terhadap ahli akademik. Malah dalam pindaan AKU ini kita kembalikan kuasa contohnya kepada senat kepada apa ni kepada ahli-ahli akademik untuk memilih ahli-ahli uh, senat di universiti ini kembalikan kuasa kepada para akademik untuk pastikan bahawa tidak ada lagi tuduhan bahawa kerajaan Barisan Nasional sekat akademik dan mahasiswa dalam perkara 15 kita pindah agar hari ini tak payah minta izin Daripada naik chancellor untuk jadi ahli Kelab-kelab persatuan dan pertubuhan Bukan kerajaan Hari ini boleh bebas Kecuali tak boleh jadi ahli politik Itu pun saya bangkit dalam Dewan Rakyat Saya kata saya setuju Kalau boleh diberi kebebasan kepada mahasiswa Untuk masuk ke dalam parti-parti politik Mungkin itu pembaharuan yang kita boleh bawa kemudian Bersama dengan AMNO dan PAS Tapi dalam hal ini kita kena memperhalusi Bila kita cakap tentang AUKU Jangan kita ingat satu-satunya undang-undang ini keseluruhannya zalim, keseluruhannya menyekat mahasiswa dan sebagainya. Kalau kita baca, ada lebih daripada 40 perkara dalam AUKU, saya percaya hanya satu dua saja yang menyentuh tentang hak dan kebebasan akademik dan juga mahasiswa yang pun telah kita pindah. Yang lain semua adalah tentang pengurusan universiti dan juga pengurusan akademik dan juga disiplin. Jadi tuan yang tuan pengerusi Uh, sebagai penggulungan saya saya ingin uh, mengucapkan terima kasih kepada kerajaan negeri Kelantan saya nak balik kepada soal pokok malam ini iaitu transformasi politik transformasi politik pada malam ini terbukti kerana kita melihat bahawa pada malam ini kita dapat mewujudkan politik baru politik terbuka dan politik bertamadun apabila saya dapat dijemput untuk bersama dengan Datuk Husam kita sama-sama membincangkan -sama masa depan rakyat dan saya ucapkan terima kasih kepada semua Terima kasih YB Khairi dan saya seterusnya mempersilakan YB Datuk Usam untuk menjawab soalan dan seterusnya menggulung perbincangan. Bismillahirrahmanirrahim. Sebaliknya, jika sekiranya mereka kekal dengan pegangan kebangsaan mereka, dengan segala macam permasalahan yang kita tak sempat huraikan satu persatu, termasuk yang disebut oleh sejarah Hupan Chow, orang bukan melayu merasa amno menindas mereka kerana satu sebabnya ialah dasar ekonomi baru di mana orang bukan melayu yang miskin tidak diberikan bantuan yang sewajarnya anak orang india yang miskin yang tak boleh belajar kerana tak ada bantuan pendidikan mereka kekal sebagai kaum india yang miskin anak orang cina yang layak tetapi mereka miskin mereka tak ada bantuan mereka menyimpan dendam